Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar yang juga sayang. Okey, hari ini juga nak bantu soalan nombor 10. Okey, tingkatan 2 muka surat 202. Okey, kita tengok nombor 10. Hitung kecerunan garis lurus yang melalui setiap pasangan titik yang berikut. Okey, saya nak bantu A. Yang ini, okay, ini A. Dia bagi dua titik, titik A dan titik B. A dia punya koordinat 45 dan B 32. Okey. Jom cuba bantu macam mana nak jawab soalan ni. Okey, soalan nak kecerunan. Pertama sekali kita mesti tahu formula kecerunan. Okay, apa formula kecerunan? Okay. M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Ini formula dia. Formula ni pelajar perlu tahu. Okey, M ialah kecerunan. Ni M ialah kecerunan. Okey, sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okey, sekarang masalah kita yang mana 1 X1 Y1. Okey. Pelajar tengok betul-betul ya. Okey, ini X, ini Y. Ini X, ini Y. Boleh? Jadi, ini X1, ini Y1, ini X2, ini Y2. Okey. Okey, bila kita dah dapat X1 dengan Y1 dan juga X2 dan Y2, kita terus masuk dalam formula. Okey, sama dengan. Okey, Y2. Ini. Dua. Tolak Y1 ni Y1 5. Okay, per X2 ni dia. Ni X2 3. Tolak X1 ini X1 4. Ha, okay. 2 tolak 5. Ha, 2 tolak 5. Jadi tolak 3. Per 3 tolak 4 jadi tolak 1. Okey. Pelajar boleh tak? 2 tolak 5 jadi tolak 3. Kalau pelajar mungkin ada masalah dengan negatif positif, pelajar guna je ni kalkulator. Ya. Yeah. 2 tolak 5 berapa? Nampak tak? Tolak 3. Okey, 3 tolak 4 tolak 1. Okey. Boleh? Okey, lepas tu tolak-tolak dia akan jadi tambah. 3 bahagi 1 3. Okey, untuk jawapan akhir, pelajar tak perlu tulis tambah lah. Cukup tulis 3. Okey. Mudah saja kan? Yang penting pelajar tahu formula yang dalam kotak ni. Bila dah tahu formula ni, mesti tahu X1, Y1, X2, Y2. Okey, settle masalah. Okey, untuk yang pengiraan kat sini, mungkin ada nombor kecil atau nombor besar, pelajar ada masalah. Pelajar guna je kalkulator ya. Guna je kalkulator, tak ada masalah. Okey. Selamat belajar, selamat mencuba. Jumpa lagi, terima kasih.